Daun kelo ni saya dah basuh dan tapiskan. Jom kita ke resepi. Kelapa parut, cili kering, bawang merah, 5 ulas bawang putih, segenggam ikan bilis. Semua saya dah iriskan. Panaskan minyak, masukkan ikan bilis, tumis sampai warna perang ya. Ikan bilis ni dah cukup goreng, so bolehlah keluarkan. Masukkan cili kering, bawang merah, bawang putih, tumis sekejap bagi sama rata. Buka warna, so kita bolehlah masukkan daun kelo. Ni dah masuk daun kelo, adukkan sama rata. Masukkan garam secukup rasa. Kelapa parut. Kacau bagi sama rata, biarkan masak selama 2 minit. Saya ni tak boleh masak lama tau, ni kena kejap lah, dia punya warna kena macam ni fresh, hijau saja. Ni dah cukup masak. Last sekali kita masukkan ikan bilis tadi yang dah goreng tu. Kacau-kacau bagi sama rata. Dah masak, bolehlah hidangkan. So selamat mencuba. Kita jumpa lagi di next recipe.